Okay, mic test. Okay guys, so this is the video for tonight's class eh. Saya pre-record sebab I know ramai ada terawih sebagainya kan. So, tak apa. So watch this video and saya akan beritahu clue untuk password of tonight lah nanti in the video. So, awak kena pay attention to this video sampai habis. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita recap sikit lah. So, tadi kita dah belajar diffraction kan, di mana kalau awak hantar a sound, a wave, anything, ni contoh ombak air lah, water wave, awak lalukan dekat an opening ataupun a blockage ataupun ada hole, slit, dia akan form a diffraction pattern macam ni lah. And dia punya pattern ni obvious ke tak obvious bergantung pada two factors lah. First is the lambda. Maknanya kalau lambda lagi gemuk, lambda tu lagi obvious, lagi cantik. The bigger the lambda, the obvious. Okay, nampak? Orang yang tengok blur ke tak blur, ingat blur ni sebab amplitude dia makin berkurang. Lulikan blur tak blur tu. Okay, now bila lambda pendek sangat, tengok, dia tak obvious. Kat sini nampak, dia dah start jadi, dia dah start back to normal shape. And second part is the size of slit. Kalau slit besar, kalau slit besar, tak obvious. Tengok. It's quite tak cantik lah. Kalau slit kecil, cantik je dia punya diffraction pattern. Tengok. Very nice. Okay, itu untuk water wave. Awak baru belajar untuk water wave. Okay, sekejap eh. Kalau untuk sound wave, awak boleh tengok diffraction effect, awak boleh observe. Awak cuba ambil MP3 ke speaker lagu, orang pasang azan, baca Quran, apa benda. Cuba awak duduk kat penjuru. Macam ni, sekejap eh. Tengok ambak jap. Okay, this one. Ha, ni. So, if you stand over here. So, if you stand over here, you will be able to hear the sound. Padahal mana boleh sebab the sound is going straight. Tapi sebab akan ada blockage ni, dia akan produce a bending. Bukan bending macam refraction. Dia akan ada bending sebab ada blockage. Beza eh, ingat kan. Kalau refraction, dua benda je berubah. Pertama, amplitude decrease. Second is direction. Maknanya from one direction macam ni, dia spread out to many direction. Okay. Itu kalau kita buat hole. Tapi refraction juga boleh occur. Refraction juga boleh berlaku kalau kita letak selain lubang. Sebelum tu saya tunjuk awak diffraction pattern kalau kita pakai laser pula. Again. Awak dah buka kan yang saya hantar tu kan? Okay. Nanti awak cuba main, awak buka kat sini. Awak buka bulb. Ni, diffraction tekan. So dia akan tunjuk laser light. So awak boleh off, awak boleh on. Okay. Kalau, okay. Apa yang membuktikan light is a wave, inilah. Sebab sepatutnya kalau awak tembak cahaya, lepas tu ada acuan, ada lubang macam ni, screen akan nampak macam ni. Tapi what happens kalau pakai laser light, awak tebuk lubang kecil, dia akan jadi macam ni. Not only dia ada satu light kat tengah, dia ada extra layer macam ni, ada circular, concentric circle macam shell electron tu kan, yang S, P, D, F tu kan. First shell, second shell, third shell. Which is weird, mana boleh. Ibarat macam buat question break kan, awak tolong mark, awak tekan kat acuan, tekan pipe tu. Awak tekan, dia akan copy paste the shape of the acuan tu. Ha, ini lubang dia macam ni, patutnya dekat screen pun macam ni. Tapi what happens kalau pakai laser light, not only laser, pakai apa-apa lampu pun,
Bukan jadi macam ni. Nah, inilah sebab this is the proof that light, cahaya, is a type of wave. And ia berjaya membuktikan bahawa light ni kedua. Light can be both particle and wave at the same time. Nah, tapi ini eksperimen nak membuktikan bahawa lampu pula. Cahaya ataupun light is a wave. Nah, inilah buktinya. Sebab macam ni. Again, factors affecting diffraction ada dua kan. Size of slit dengan lambda. Okay. Kalau hijau ni lambdanya 511. Tengok. Saya pergi ke merah. Saya nak besarkan lambda dia eh. Pergi ke merah. Saya slide. Tukar color. Ha. Tengok. Beza tak merah? Cantik je. Dia punya, tengok ni. Dia punya circle ni. Very obvious. Okay, kita pergi color yang, kita pergi lambda paling pendek. Color violet. Tengok, it's not very odd. Bukanlah kita orbit tapi tengok, dia punya ni very jauh. Nampak, tercantik. Oh, tengok kat sini, tengok kat sini eh. Nampak? Very spread out dia punya direction ni. Tengok ni. Very spread out kalau pakai merah. Okay, saya slide balik pergi ke violet. Dia tak apa-apa sangat. Okay. Tak nampak sangat lah eh. Okay, nampak. Alhamdulillah. Ini tak obvious sangat. Nah, ini very obvious. Dia punya diffraction. So what happens? Awak ada lubang tengah-tengah, very concentrate, followed by layers of circle. Okay. Cuba kita kawal, second, kita kawal diameter of the hole, of the slit. Saya besarkan, tengok. Patutnya kalau lagi besar, lagi kurang obvious kan? Tengok, jadi tak kalau pakai ni? You can see. It's getting less obvious. Susah nak nampak kan? Jauh. Compared to this one. Lagi kecil. The smaller the slit. Lagi obvious. Oh my god. Mata. Can really see the diffraction pattern. Compared to here. Best lah. Mainlah benda ni nanti eh. Itu untuk laser light. Kalau ada hole. Okay. Butek. Haa ni nampak macam ni. Ni bila lalu a pinhole, lubang. Tapi kalau slit, apa beza slit? Okay, awak tanya saya apa beza slit dengan hole? Macam ni lah, shape dia. Okay, tunjuk sikit kat sini. Ini hole, lubang. Ini slit. Saya cari je eh. Wow, yo, saya pun baru try. Ini slit lah. Slit ni bentuk dia macam rectangle. Ni square in this case. Sekejap, nak kawal. Macam ni. Ni slit. Nanti kita main lah kalau kat lab nanti. Kita akan main. So beza lah. Awak fokus kat sini. Ni lah. Nampak? Ada stripe. Dia ada stripe off. Tengah ni very concentrated. Okay fine. Lepas tu dia berselang seli tengok. Cerah. Gelap. Cerah. Gelap. Cerah. Gelap. Dia berselang seli. Which is weird. Like I said, kalau awak punya lubang macam ni, patutnya dekat screen keluar macam ni lah. Apa pula ada pattern ni? Ni sebab pattern of diffraction. Maknanya apa jadi dekat tengah. Very concentrated followed by dash of bright dark. Bright dark. Bright dark. Again, main-main lah nanti awak. Free nanti awak main benda ni. Play around. Best kat benda ni. It's very, macam ni. Ni slit. Sama tak dengan buku teks? Tengok ni. Dengan buku teks. Sama kan? Itulah beza dia. Slit, shape eh. Slit ni bentuk dia macam segi empat. Kalau hole ni lubang lah. Sebab tu banyak tu. Tengok balik. So ini slit. Hole. Slit,
Beza eh. Tapi dua-dua ada effect of diffraction, di mana awak tak dapat sebiji bentuk macam awak punya acuan ni. You will get stripe. Kalau untuk hole ni dapat circular macam ni. Pun stripe jugalah, cuma ada bentuknya bulat-bulat-bulat. Ni apa ni? Menarik lah. Ni dua lubang. Apa? Best. Tak tahu ni apa ni gambar korang. Tapi yang ni main lah. Okay. Tu je. Untuk diffraction of light wave ataupun laser lah. Untuk sound wave, tak tunjuk. Okay, ni tadi kita dah buat kan. So kalau wide tak obvious, narrow obvious, lambda short tak obvious, long obvious, dah buat dah tadi. Okay, ni tadi, ha, ni buktinya lah. Okay. Ha, tunjuk application ni, ni penting ni, application. Application of diffraction ni banyak. Antaranya dekat embankment lah. Ha, sebab tu orang tambak. Bila tambak, ha, ni nampak, dia produce a bila tambak dia produce a diffraction ni, nampak ada lubang. So what happens? Nah, elok-elok water wave macam ni. Bila elok macam ni dah akan jadi curvature. Ingat, apa faktor of diffraction? Amplitude turun. So air akan lebih tenang kat sini. So ombak ni tak kuat lah sebab diffraction decreases the amplitude. Sebab wave punya direction kena spread out. So energy bertebaran macam tu. Seorang pergi sini, seorang pergi sini, so nampak. So ada air tenang. Sesuai lah untuk nak parking kapal, docking of ships, atau nak buat aktiviti rekreasi. Selamat untuk budak kecil. Kalau light wave ni contohnya hologram. Okay, hologram ni contohnya dekat kat, apa nampak kan? Oh nampak, burung ni tak syak nampak. Macam ada lemak-lemak ni, macam ada sepihan-sepihan cahaya yang terkeluar. Inilah diffraction. Ini yang saya nak ubat tu, yang saya suruh buat piece tu kan. Ambil tangan, buat piece, lepas tu tutup, tengok lampu kat atas. Awak tengok, nampak bila awak buat piece tutup tu, awak nampak ada celah-celah antara jari telunjuk dengan jari tengah awak tu. Kat belah bawah tu macam lubang sikit kan. Use that hole, cuba pancarkan ke lampu, cuba tengok. You can see some of the spark, some of the spark of the light tu, dia melewe-leweh ke tepi-ke tepi sikit. Tu diffraction lah. Sebab the direction of wave is being spread out. Yang ketiga ni sound wave. Okay. Gajah, dia communicate pakai long wavelength. Kenapa? Sebab the longer the wavelength, apa jadi dengan diffraction? Obvious ke tak obvious? Yes. Apa jawab macam ada orang pula kan? Padahal seorang je ni. So diffraction will be more obvious. Sebab itu bila diffraction more obvious, so the sound that is generated by the elephant is being spread out to many direction instead of ke depan je. So dia pergi ke sini, ke sini, ke sini, ke sana, ke sini. So diffraction more obvious. So gajah kawan, hari kawan kita dalam kesusahan lah tu. Tak adalah gajah yang depan je dengar, yang tepi, kiri, kanan semua dengar. Sebab the direction of wave is being spread out instead of one direction. Okay, thinking of that. Saya pun nak cakap dengan rambler. Rambler siren, okay, awak agak-agak lah. Awak dengar siren, awak dengar siren kap. Siren ambulans kan, agak-agak frekuensi dia tinggi ke rendah? Okay, awak dengar eong-eong tu kan? Okay, sekejap saya nak enable sound je.
yang lagging sikit sebab yalah on record ni on. So awak rasa frekuensi yang kereta polis ni, ambulans, bomba pakai tinggi ke rendah tu? Awak rasa oh macam bunyi tinggi je tak? Dulu-dulu lagi tinggi. Sebab dia fikir oh lagi tinggi lagi kuat. Dulu-dulu punya pemahaman dia tak faham padahal nak kuat tak kuat tu depending on amplitude bukannya frekuensi. So dia pakai frekuensi tinggi macam bingit sangat kuat. Tapi now they invent a new siren panggil rumbler. Tanya. Rumbler siren ni pakai high ke low? Rumbler ni pakai low level frequency. Kenapa pakai low level frequency? Ini panggil rumbler. Sebab tu kita go to textbook balik. Kenapa pakai low frequency? Rumbler ni is a siren yang most kenderaan kecemasan pakai. Dulu-dulu dia pakai bunyi bingit sangat macam bunyi nyamuk pekak telinga. Sebab dia oh lagi tinggi frekuensi lagi kuat dia orang tak belajar fizik tapi dah belajar tahu. Okey tadi tu level tadi. Rumbler dia pakai low frekuensi Low frekuensi. Kenapa pula? Ingat formula apa? V sama dengan F lambda. Apa hubungan F dengan lambda? Directly ke inverse. So susun balik. F sama dengan V over lambda. So terbalik kan? Hubungan antara F dengan lambda adalah inverse. So if you use, kalau pakai, so bila lambda turun rumbler kan pakai low frequency. Low frequency. Apa jadi dengan lambda? Wavelength kan naik. Bila wavelength naik, longer wavelength, diffraction akan more obvious. So semua orang tahu, semua orang boleh dengar sebab gelombang tu being spread out to many direction. So ramai orang boleh dengar. Sebab tu berguna kalau kejap saya tunjuk awak kalau kat traffic light kan. Ambulance dekat traffic jam. Ni ha. Contohnya lah. Okey ni. Kenapa ada berlaku diffraction? Awak tengok bila jam, tengok ni. What happens bila traffic jam? Tengok kereta ni. So kereta ni celah-celah dia orang ada gap tak? Ni ada gap kan? Oops. Ni. Ada gap between Pro Duo dengan Myvi yang semua ni ada gap. So ada lubang ni. Semua ni ada lubang. Ya, ni lagi cantik ajak ni. Ni. Kenapa? There's a gap. So dia tak macam slit. Macam slit kan? Like a hole. Nampak ni? Sini. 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 So apa jadi? Bila awak pakai low frequency, aka longer wavelength, so bila kena, boom, diffracted. So, korang 360 boleh dengar. Bila awak buat ambulance, so okay, ada emergency ni. So, that is why orang pakai rumbler. Sekarang, dulu-dulu dia pakai high frequency. Ingatkan bila high frequency bingit lagi kuat. Tak juga. Sebab dia tak itu take into account physics, which is diffraction. Kalau pakai high frequency, lambda pendek kuranglah diffraction. So tak banyaklah penyebaran bunyi. Tak ada ramai orang perasan. Orang buat bodoh je bila ambulans lalu. Sebab itulah. Kadang-kadang memang bodoh pun kadang tak faham. Ambulans lalu bagi laluan kan. Ni tak nak bagi laluan. Okay, itu common sense-nya kenapa pakai rumbler.
Okay, kita buat formative practice 5.5 pula. Okay. I know untuk kita belajar setakat ni hanya untuk whole. Tapi apa jadi kalau ada obstacle macam ni? Cuba buat. Cuba kita buat. Okay, kita lukisnya. Again, yang kena blockage ni belah atas ke belah bawah? Atas kan. So bawah tak defect. Ingat. So bawah selamba je lah. Selamba. Kita tengok beza A dengan B. Lambda pendek lah panjang-panjang. So A ni lambda is quite short. So you already know lambda short, obvious, tak obvious. Tak berapa nak obvious. So lekuk sikit. So, awak kena buat hati-hati ni. Pastikan sama panjang dia punya wavefront. So dia back to normal after a while. Sekejap je sebab dia punya lambda pendek. So sikit je. Tapi awak kena tunjuk kat pemeriksa lah yang lambda tak berubah. Biasakanlah, biasakan buat simbol lambda ni. Tu kadang-kadang awak macam saya kan, kisah punya lah buruk nak mampus. So awak boleh, kalau dia nak bawa kosong, salah. Tapi awak dah buktikan, oh mana boleh tuan. Lambda-lambda, sama ni. Oh ok, ok, tak jadi. Okay, B, longer lambda. Okay, so diffraction akan jadi lebih obvious. Okay lah sikit. Sekejap bawah ni. Something like that lah eh. Sekejap, saya nak buat. Kita lukis arrow sikit supaya faham. Lepas tu straight lah. Tapi kalau macam ni cantik je. Sampai atas dia berlengkung. Okay, faham eh. So, diffraction bukan hanya berlaku bila ada lubang macam ni. Macam ni. Not really. If you have blockage. Macam ni pun ready dah. Tapi yang tengok orang yang mana-mana, oh ada diffraction. Sama lah tengok bawah mana kena apa-apa. Bawah bawah lag lah, bawah selamba je. Bawah lepak lah. Atas yang kena diffraction. So nampak dia punya lekuk tu. Alright. C je nak buat. Okay, C tengok. Oh, dia punya lambda pendek. Dahlah pendek. Lepas tu dia punya ni besar. Okay. So, you will not get an obvious diffraction effect lah. Sebabkan lambda dahlah pendek. Lepas tu dia punya slit tu besar sangat tu. So, boleh lah buat lakadar je. Nak buat macam ni kan ada seni juga ni sebenarnya. Halal lah eh, asal tidak ada. Kurang lah lekuk yang tak obvious. Ni cantik. Ni dah lah small. Lambdanya besar. Slip pula kecil. Something like that lah ya. Halal kan. So. Kompengan ni cantik ah. Merata-rata lah dia punya wave direction pergi. Okay. Macam gitu. Okay, kalau nak ni awak boleh pause lah. Saya boleh kat YouTube. Oh, bina ni. Okay, figure 5.54 shows a plan of living room. Okay, ruang tamu. Child lying on the bed cannot see the television. Okay lah. Baby ni kat katil mana boleh nampak apa aku cakap ni. So the baby kat katil. Memang tak dapat TV kena block. Tapi dia boleh still dengar bunyi TV. Okay, by drawing wavefront, explain how the phenomena of diffraction. Again, ini diffraction of sound wave. Aku lukis je. Awak boleh lukis kat tempat lain lah. Saya lukis kat sini lah malas kan. So,
TV punya speaker. So asal-asal sound wave macam ni lah, straight. Straight. Straight lah. Haa, kat sini lah. Apa jadi? Ada open door lah pula. Bila open door, ni macam slit. So, apa jadi? Dekat ada ni lah, diffraction lah. Ingat, bawah tak apa-apa, atas yang kena. Ingat macam ada blockage. Haa, yang tu. Haa. Sebab tu baby ni dengar. Sebab cuba kita buat error. Nampak? Memang pergi ke dia pun. Haa. Weh, weh, mama bising lah, mama bising malam. Sebab ada diffraction. Ni ibarat like a, this is kind of like a hole lah, or blockage macam mana. So, lukis. Actually, kalau buat macam ni pun betul juga. You can also draw like this pun boleh. Like this. Macam ni kan, macam ni dah akan jadi. Dekat sini akan jadi ni lah. Diffraction. So sound tu whether bok kena ke wet-wet ni sekian je. Baby nak tidur, bising. Macam tu je lah. Settle untuk A. B, state another phenomena which can cause the sound to propagate. Eh, menarik. Okay, another phenomena. So bukan lagi diffraction. Tonight. Okay, baik. Okay, soalan. Kejadian ni time siang ke time malam, guys? Time malam lah sebab baby nak tidur. Lain yang ada bedroom. So, at night. Bila kat malam, hot air belah atas belah bawah. Hot air belah atas, cold air belah bawah kan? Ingat lah. Kalau tak faham, pergi tengok boleh atas buku teks tu. Sebab tu malam-malam, bunyi lagi kuat. Sebab berlaku apa? Apa nama fenomena ni? The answer is refraction, pembiasan of sound wave. Kat mana berlaku? Kat sini lah. Nampak tingkap ni? Pandai. Soalan ni best ni. So apa jadi? Bila sound wave keluar kan, speaker buka speaker, sound wave keluar, patutnya dia keluar ke sini kan. Okay, merebak-rebak. Tapi sebabkan dia reflected towards yang lembap. Siapa? Cold air. Cold air kat mana? Cold air kat mana? Belah bawah. Dia piuk masuk balik ke sini. Pop. Kena balik ke baby. Lagilah double uang-uang dia. Dah lah kena bising sebab diffraction of sound wave. Now dia kena lagi bising sebab refraction of sound wave pula. So ada dua fenomena yang mengganggu baby ini pada malam itu, iaitu diffraction dan refraction. Best kat soalan ni. Okay, boleh eh. Sabar, baru setengah jam malam. Okay. Buka makan apa, guys? Rindu tu lah pasal Ramadan. Okay, last one. Last phenomena of the day is interference of wave. Okay, interference. Okay, sebelum itu, interference. Okay, English, kelas BI. Dia datang dari perkataan apa? Dia punya kata dasar dia, dia punya root word. R-O-O-T. Datang from the word interfere. Ataupun menyibuk kan, interfere. You are interfering with my business, man. Sibuk, kacau. So untuk interfere, you perlukan at least berapa orang? You need at least 2 person kan, 2 people. So, yes. Interference pakai 2. So you need at least 2 source. Okay, maksudnya sabar. Okay. Kata udah, kata asal interference. Okay. Alright, sekarang kita go back to simulator.
Okay, slit. Nampak. So, kalau kita macam ni, awak dapat diffraction kan sebab satu lubang. Pernah tak terfikir kalau saya tambah one more hole, apa jadi? Oh. Woi, gila. Nampak tak? Ada region macam ada bentuk line kat sini. Nampak tak? Ada line. Nah, sekejap saya bagi cantik sikit. Oh, nampak tak? Oh, dahsyat ni kan. Nampak macam ada stripe, ada ada garisan kabur kat sini, nampak? Can you see it? Can see like some blur lines over here. Ni sini sini sini, nampak tak? Macam ada blur line kan. Saya play balik. Nampak tu? Ha, bila ada dua diffraction bergabung meletup, they form something like very alien, very weird like this. Bila ada dua source. Okay, kita tengok lagi contoh lain interference. Saya ada dua tangki air, dua pipe air. Saya buka doang. Okay, ni satu pipe lah. Tak ada apa. Kan, tak ada apa sangat lah. Okay, saya buka itu pipe, tengok apa jadi. Boom, apa tengok. Apa jadi dengan wavefront ni eh? Huh, sama macam tadi guys. Nampak tak? Ada blur line kat sini. Macam orang sensor kan? Macam orang mencarut ke apa. Ha, ada sensor. Ha, dia macam bentuk triangle. Nampak ni? Ha, kejadah ni lah. Ni. Ha, ni. Pakai air. Saya pakai ni pula, pakai speaker. Dapat sama tak? Okay, ni satu speaker. Ada compression dengan reflection kan. Udara compress, mengembang. Buka sikit speaker lagi satu. Oh, sama juga, dia form. Ada blur line ni. Macam nyamuk, macam nyamuk Aedes semua dah. So, oh, best sama dia ni awak. Please main eh, play around. Saya dah bagi link kat group. Awak boleh nampak sendiri and you boleh play along. Apa jadi bila awak main-main dengan all the parameters dengan frequency sebagainya. Oh, wow, cantik. Pakai laser? Eh, dia macam laser ni. Ha, layan lah. Sama juga macam tadi. Dia ada bentuk macam slices of pizza kan, macam pizza. Ui, lama-lama tengok ni boleh pening eh. Nampak tak? Ha, ini kita panggil diffraction. Ha, ni. Sebelum nak belajar diffraction, saya nak jawab satu benda. Principle of superposition. Ha, ni lah. Maksudnya apa? Senang je. Maksud dia, bila ada dua gelombang bergabung, apa jadi dengan orang? Bila dua wave overlap, apa jadi? Displacement mereka hanyalah hasil tambah every one of them. Tak faham. Okay, again saya ulang. Bila dua wave ni bertemu di tengah-tengah kan, kan ada pakai dua wave kan, dua titik air, dua laser, dua speaker sebagainya. Apa jadi bila dia berjumpa? Dia punya resultant displacement tu, dia punya end product dia bergantung pada hasil tambah of dia punya displacement ataupun crest dengan crest tambah juga apa, ataupun crest dengan throw, throw dengan throw tambah juga apa. Kita pun kita tengok dulu. Okay. Itu principle of superposition. Dan itulah juga password untuk malam ini. Okay, saya hanya akan ulang dua kali je password eh, supaya nak awak fokus.
Tak nak awak dah okey dah tick lepas tu tidur. Okay, password of the day awak buka kat awak punya nanti. Attendance 29 April 9 malam sampai 11 malam. Password is superposition. This is the password for tonight. Yeah, saya dah open dah ni sekarang actually ni. Awak boleh tengok lah. Saya buka 4:30 petang sampai 1 pagi. So you have ample time untuk tengok this video. Okay. Password superposition eh, bukan shoreline. No. Superposition. Okay, awak dah tahu superposition. Okay, sebelum kita nak go further into interference, saya nak jawab satu lagi perkataan baru yang diberi nama coherent. Okay, untuk buat interference, supaya interference ni mengam-ngam bercantik macam ni, supaya nampak macam sekejap. Nampak macam kat simulator ni kan, cantik macam ni kan. Kacau lah sekejap eh. Sekejap. Okay, macam ni. Ha, nampak cantik macam ni. Awak perlukan satu syarat wajib. Iaitu, awak perlu hasilkan coherent wave antara kedua-dua sumber tu. Apa maksud coherent? Okay. Coherent wave ni ada dua syarat. Dua kriteria awak nak cakap, oh, wave ni coherent. First, kita panggil two source of wave sebagai coherent apabila pertamanya, frekuensi depa dua ni sama. Kedua, dia punya phase difference dia constant. Okay, saya nak terangkan one-one. Selain frekuensi, awak tahu juga kan, dah bubuh yang cakap V sama dengan F lambda. Speed constant. So kalau frekuensi constant, lambda pun constant juga. So kalau awak tengok dua-dua wave tu lambda sama, so boleh juga cakap orang sebagai coherent. Bukan hanya frekuensi, kalau dia punya lambda sama pun boleh juga. Sebab it is the same thing kan, same frequency, same lambda lah. Ha, yang ni lah. Apa maksud phase difference ni? Ha, ni maksud saya. Perbezaan fasa. Maksud dia, dia masuk sama-sama. Contohnya macam ni. Okay, kawat. Bayangkan awak dah kawat. Indah berjalan. Berjalan. Pasal awak di belakang. Awak tengah awak terlambat, tertidur lebih-lebih. Lepas tu awak nak join. Masuk di mana? Kiri, kanan, kiri. Kiri, kanan. Awak masuk. Tapi awak sotai, awak masuk. Awak masuk, dia orang masuk kiri, awak masuk kanan. Macam tu. Nampak macam gila kan? So, awak punya phase difference tak constant lah. Sebab, walaupun awak masuk lambat, tapi kalau awak boleh kawat seiring sejalan, okay je. Tapi bila awak macam setan je ni, macam ni, your phase difference is not constant. So awak tak boleh buat interference. Walaupun awak ada same frequency. Kiri, kanan, kiri. Sama cakap kiri, kanan, kiri. Tapi kaki dengan tangan tak sama. So phase difference is not constant. Tapi sekiranya awak pandai kan, dah kawat sejak baby lagi dah kawat dah. So walaupun awak masuk lambat, bila masuk seiring sejalan, cantik. So phase difference is constant. Walaupun awak ada perbezaan, sebab awak mamat A dengan B dah kawat awal, awak masuk lambat. So ada phase difference di mana depa dah start dulu, awak tak start lagi, baru nak masuk. Tapi constant, sebab walaupun depa dah gerak dulu, masih dekat Kedah ni, walaupun dia orang dah masuk dulu, awak masuk lambat, tapi constant. Cantik masih. So, phase difference is constant. So, awak penuhi dua syarat ni. Same frequency. Awak kena hafal kan? Kena hafal. Apa maksud coherent wave? When two wave have same frequency and constant phase difference. Kena hafal sikit lah. Pertama. Kedua. Yang pertama. So, soalan sangat-sangat popular. What is the meaning of coherent wave? Coherent wave. Coherent pertama. So two wave which have the same
frequency and constant phase difference. Awak tak payah ambil ayat bulat-bulat dekat buku teks ni, ayat panjang, ayat-ayat mudah je. Same frequency and constant phase difference. Voila. Okay, settle. Okay, now kita nak go into interference. Nak masuk dah ni. Interference pula. Ya, ada dua anak. Okay. Okay, kita tengok balik simulator. Sekejap, saya tengah kalau pakai ni. Nampak tak ada orang coherent? Cantik je dua-dua orang. Okay. Biasa benda ni. Okay, apa jadi bila crash jumpa crash? Kat sini ada dua. Okay, now saya nak ajar awak theory of superposition, which is the password of the night. Okay, katakanlah P nak gerak ke kanan, ni nak gerak ke, Q nak gerak ke kiri. So, dia orang akan bertemu kan? They will kiss somewhere at the center. So, amplitude P yang dia tulis ni. Amplitude crest of P ni adalah A. Sama juga dengan Q, A. Apa jadi bila mereka jumpa kat tengah-tengah ni kat sini? Ingat tak apa teori superposition cakap? Superposition cakap dia punya resultant displacement adalah hasil tambah of individu wave, iaitu P tambah dengan Q. Itu ialah teori of superposition. So dia punya combined displacement is A tambah A, jadilah 2A. Tapi sementara dia dah kiss yang dah belok-belok dah cium-cium, so dia belah. So now Q masih ke kiri lah. So now tukar tempat, Q pula pergi belah kiri, P pula pergi belah kanan. Maknanya dia jumpa kejap, yang lama terjumpa, cium belah. So they go their separate ways, kembali kepada A dan A. Itu bila crash jumpa crash. Tapi ni kita panggil sebagai constructive interference. Kan? Constructive. Apa maksud constructive? Bina kan? Membina. So, meninggi. Memaksimum. So, ini kita panggil sebagai, ingat, interference ada dua anak. Yang pertama, constructive interference ataupun interference membina bahasa Melayu. They are getting maximized. Okay, itu crash jumpa crash. Bila two crash adalah superposition. Okay, next. Bila trough ataupun throw lah. Oh, tak tahu sebutan betul macam ni. Bila throw jumpa throw. Okay, throw belah bawah kan. Again, sama je, the same guy. Tapi datang belah bawah. Now, dia punya displacement is negative A. Ini pun negative A. Tapi apa jadi bila depa jumpa kat tengah-tengah ni? Jumpa-jumpa, eh lama tak jumpa bro. So hasil tambah negative A tambah negative A, dapatlah negative 2A. So dapatlah negative tinggi. Tapi sementara, lepas tu dia orang, oh, okay bro, gerak lu, aku nak pergi beli barang yang kicau. Om. So Q pergi belah sini, P belah sini. Nampak? Ini juga masih disebut sebagai constructive interference. Bila dua throw jumpa, kiranya throw jumpa throw, crash jumpa crash, kita panggil sebagai constructive interference. Apa jadi bila dia jumpa opposite? Crash jumpa throw ataupun throw jumpa crash. Ini kita panggil sebagai destructive. Apa maksud destructive? Maksud destruct. Musnah kan? Exactly. Memusnah. Q
Okay, contoh kita tengok eh. P ni crest ke true? Crest kan? Crest dengan ketinggian sebanyak A. Dia nak jumpa, eh kat mana? Oh, kau kat bawah punya. Q dengan negative A. Ingat apa principle of superposition? Kena tambah mereka. Apa jadi bila mereka jumpa kat sini? So, sini A. Sini negative A. So guys, A tambah negative A dapat apa? Sifar. So flat line lah kat sini. Flat je. Itu yang aku tapi lagi sementara macam okey bro, okey okey. Ini ibarat jumpa aku punya ni lah. Jumpa ex-boyfriend kat ex-boyfriend kan. Dah jumpa musuh lama. Nyampal lah kau sebelah. Jumpa babak tak kenal kan. Dah ex. So dah belah. So now, buat bodoh P masih ke sini. P dengan Q tukar tempat. Tapi masih samalah, P di belah atas, Q belah bawah. Macam, oh, okey, dah lah, tak kenal buat ada, pecau. Itu disruptif. Bila berlaku, crash jumpa true. Ataupun tak kisahlah, susunan dia tak kisah. Doesn't matter siapa jumpa siapa. Asalkan opposite. Tapi kalau jumpa sama gang, crash jumpa crash, true jumpa true, ha, tu cantik, dapat konstruktif. Okay, boleh eh? Alright, good. Good, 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 good. Okay. Again, malangnya kita tak ada. Ni lah slit tu, nampak slit tu. Dia bentuk. Dia bentuk macam rectangle. Lubang. Dia bukan hole. Hole lubang kan? Ini sangat best. Saya nak kita buat eksperimen ni sebenarnya dekat lab. Saya buka speaker lagu, awak akan bergerak ke kiri ke kanan. Tak percaya kalau awak buat macam ni, awak cuba kan siapa ada sistem hi-fi kat rumah kan, yang rumah banglo berdabak tu. Kalau awak ada dua speaker, cuba awak gerak. Awak duduk dan diam, lepas awak pergi. Yeah. Tak percaya, kalau tak menjadi saya belanja makan. Kuih. Onde-onde. Okay, cuba awak duduk statik. Cuba awak pergi ke kanan. Slow-slow, lepas tu pergi ke sini slow-slow. Awak akan perasan bunyi, the sound of the TV tu lain. Ada masanya macam tenggelam sikit. Bukanlah tenggelam macam gila babi. Awak masih dengar tapi macam macam turun sikit. Tapi bila awak jalan ke kanan, kuat pula. Jalan lagi, tak dengar sangat. TV biasa pun boleh. Cuba buka TV, buka kuat. Buka astro, buka maksimum volume lah. Cuba awak gerak kiri kanan. Awak akan dengar sebab dekat TV pun ada dua speaker kan, kat sini dengan kat sini. Try to move left and right. Tapi jangan, bukan ke depan ke belakang. Jangan pergi depan belakang. Depan belakang tak aci. Depan belakang takkan ada beza. Ke kiri ke kanan. Awak go parallel to the TV. Awak kiri ke kanan. Cuba awak akan dengar beza. Taklah gila-gila tapi slight difference in terms of amplitude, in terms of volume of your television speaker. Ini yang kita nak buat sebenarnya, tapi itulah sedihnya. Tak tahu sekolah buka bila kan. Okay, now kita pergi balik ke kita punya simulator tu. Saya nak awak cam mana, kat mana berlaku konstruktif, kat mana berlaku disruptif. Okay, kita tengok balik kita punya ni. Saya buang ke. Okay, nampak ni kan. Sekejap, tak apa-apa nak molek sikit, nak main sikit. Cantik. Okay, so as you can see, awak nampak colour biru, nampak colour hitam, and nampak colour ketiga ni lah, colour kelabu yang blur-blur ni. Kelabu ni kan, blur-blur ni. So, mana satu crest? Mana satu throw? Mana satu? Mana satu crash, mana satu throw? Mana satu konstruktif? Mana satu disruptif? Okay, tengok sini. Okay, saya pause sekejap eh. So what happened here? Blue ni, color biru. Color biru pakai pen merah. Okay, color biru ni blue.
adalah crash. Bila jumpa crash, dia akan produce a very bright color. Okay, kalau hitam tu sebenarnya black ataupun dark lah, panggil dia dark je lah. Dark ni bila throw, cuba throw yang belah bawah tu kan, bawah negative displacement yang belah bawah. Throw plus throw. Ha, yang grey ni ya. Lama, ada colour grey ke? Ha, tak ada je kan. Tak pernah pakai colour coklat eh. So kalau layan je lah. So grey ni, grey ni is when crest jumpa throw. So ini dah berlaku. Okay, so guys, saya tanda pakai so dua-dua ni, depa-depa dua ni. Ni. Dua-dua ni tak muatlah. Dua-dua ni konstruktif kan? Sebab crash jumpa crash, biru, true jumpa true, dark. Gang jumpa gang dapatlah konstruktif. Tapi yang grey ni ialah memusnah, destructive, they cancel each other. So this is what you see. Ni nampak. Tempat Jenny. So di mana kita label sekejap. So ni semua konstruktif, konstruktif. Kan? Konstruktif sebab konstruktif. Apa konstruktif? Apa konstruktif? Konstruktif mana ni di sini? Yang garis karbon ni lah konstruktif. Excuse me. Konstruktif. Ni pun konstruktif. Tak boleh main-main. You can play around with the, you can play around with the setup ni. So dapat macam ni, dapat. Nanti kan. Okay. So sebenarnya itulah dia buktinya, ada constructive dengan interference, constructive dengan destructive interference from your eyes. Kalau tengok, awak akan nampak a grey line. Itulah sayang kita tak nampak depan mata kan. Kalau kita buat pakai ripple tank, nampak juga macam ni lah. Sebiji, cantik. So okay, faham eh. So ni dia pun cakap bright adalah, nampak ni, crash jumpa crash. Ni crash jumpa crash, dapat dua crash. Maximize. Dark, gelap adalah throw jumpa throw, dapat dua. Ni ni boyfriend jumpa ex-girlfriend lah. Tengok ni crash jumpa throw, dapat kosong telur ayam. Nah, nampak kan? Grey ni kan? Macam pizza punya slice ni lah. Ya, tengok dah lama pening lah. Tengok dah pening. Macam kena pukar pun ni. Okay. Boleh eh? Okay, good, good, good. Okay. Okay, dia nak pakai laser. Boleh je. Okay, dia nak pakai laser. Laser pen boleh jadi. Okay, cuma kita buat pakai simulator. Tengok kita pilih pakai laser. Mana laser? Nampak macam ni kan? Boleh je pakai screen. Ha, tengok ni. Tengok ni. Look at the screen. Ha, tengok screen. Okay, tengok apa buku teks cakap. Kalau pakai slit kecil dengan pakai slit besar. Okey, cuba kita main jap. Kita tengok sama tak. Cakap sini kalau pakai slit kecil lagi gemuk dia punya fringes ataupun dia punya selang selinya. If you use a smaller slit
akan lebih kecil. Okey, cuba kita tengok. Kita main. Okey, saya kawal dia punya slip. Maknanya saya dekatkan slip eh. Kita play jap. Smaller slip eh. Cakap kalau slip lagi gemuk, kalau slip lagi dekat, lagi gemuk dia punya ni. Dia punya bright and dark fringes. Cuba kita tengok. Saya nak kecilkan separation. Tengok eh, tengok screen. Tengok ni, tengok ni. Nah, betul nampak. Very fat. Okay, tengok. Tengok eh, kita rapatkan mereka ni. Nampak tak? Very fat dia punya laser ni punya fringe. Fringe bahasa Melayu apa dia saya tak tahu. Belang eh, belang kot. Ha, nampak. Very big, very fat. Okey, saya jauhkan sikit dulu laser ni jadi eh. Dia kata lagi kurus. Dia punya fringes tengok betul tak? Ha, so, kita buat sejauh mungkin. Oh, cantiknya macam apa? Wow, tengok ni. Very slim kan compare. Okay again eh. Jauh. Kurus dia. Dia punya fringes. Macam kena pukar bro. Now kita dapatkan. You should see a very fat fringes. Buku teks katalah. Kita tengok. Betul ke tak? Yes. Betul buku teks ni sebenarnya. Alright. So that's okay, betul lah. So antara faktornya adalah distance between the slit ataupun distance between the source, puncanya. Okay, kita tengok lagi apa lagi dia cakap. Okay, sound wave ni awak kena hati-hati pakai bahasa bahasa sainsnya. Kau cakap crash throw siap kau. Okay. Sound wave ada tak crash dengan throw? Mana ada kan? Sound wave ada dua benda je iaitu compression. Compression. And refraction. Kalau awak jawab interference on sound wave berlaku constructive interference of sound wave berlaku bila crash jumpa crash. Ah, hempuk sekali. Mana ada crash dengan throw dekat sound wave. Hanya ada compression dengan refraction. Sebab dia kan longitudinal wave. Apa benda tu tengok balik otak. Okay. So bila jadi constructive? Constructive. Berlaku bila samalah juga. Kalau tadi untuk water wave dengan light wave, crash jumpa crash. Tapi kalau untuk sound wave, bila compression, kita bagi short form lah. Compression jumpa compression. Ataupun refraction jumpa refraction. Bila pula disruptive? Disruptif bila jumpa opposite lah. Disruptif occurs when refraction jumpa compression ataupun compression apa saya ingat. Susunan tak peduli, tak kisah. Jangan kau jawab kalau sound wave cakap crash dengan throw. Salah. Mesti pakai the word compression and refraction. Sebab diorang kan the one and only longitudinal wave. Di mana direction of wave is parallel to vibration of wave. Ingat kan? Kalau transverse, direction of wave perpendicular to the vibration of wave. Okay, ingat tu. Okay, kita nak habis ni. Nak draw. Ini nampak senang, bye. Susah. Saya nak kenalkan awak lagi satu benda. Saya ni kot last
Saya harta lain. Oh, kita nak belajar formula untuk yang. Ha, bukan yang Zukairi. Mana kau nak jalan nampak yang Zukairi? Yang double slip. Oh, wow. Okey, saya nak kenalkan awak antinodal line dengan nodal line. Okey. Okey, antinodal line ni berlaku apabila antinodal line ni berlaku apabila awak menghubungkan, bila awak dapat lukisan sama macam ni. Sama macam ni kan, it's the same thing. Apa jadi? Bila awak hubungkan semua titik-titik destructive interference. Bila crash jumpa throw. Tengok ni kan. Macam mana tu cancel untuk colour line? Dia label merah crash, biru throw. Tengok ni, merah jumpa biru, merah jumpa biru. So ini crash jumpa throw ni. So ini destructive. So kalau awak pakai pen, pangkah-pangkah, awak buat, awak gabungkan orang, forming a line. Ini kita panggil antinodal line. Apa maksud dia? Dia hubungkan semua destructive interference. Antinodal untuk destructive. Okey. Nodal line pula apabila jumpa jangan, saya tengah nak faham dengan buku ni. Kenapa kalau sama ni? Oh, okey. Oh, faham. So, yang solid line, sorry. Yang solid line ni adalah crest. Sorry. Solid line adalah crest. Yang dotted line ni adalah throw. Tengok. So, awak gabungkan constructive interference. Okey, my bad. Terbalik pula. Okay, abaikan saya cakap. Saya refresh sekejap. Okay, tengok ni. Tengok ni. Solid line. Apa maksud solid line? Tengok. Ini maksud solid line. Garisan yang kukuh. Tak ada dotted line. Solid line adalah crest. So, kita tahu kan bila crest jumpa crest, ada akan form constructive interference. Kalau dotted line, dia cakap key ni, dotted line adalah throw. So kalau dotted jumpa dotted, yang color biru dengan color pink ni nak bezakan sumber. Pink is from ni S1. Blue is from S2. So different sources. Dua-dua ada crest, dua-dua ada throw. Yang mana nak bezanya is the solid line dengan dotted line. Okay. So kalau solid jumpa solid, crest jumpa crest, dia jadi constructive. Kalau dotted jumpa dotted pun masih konstruktif lah kan, sebab throw jumpa throw. So kita panggil dia ni antinodal line. Antinodal line ni adalah titik yang menghubungkan semua constructive interference in a straight line. Constructive. Nampak ni, ambil ni pembaris, tarik. Pembaris, tarik, dapatlah antinodal. Okay, nodal line pula adalah titik yang menghubungkan
destructive. Bila solid jumpa dotted, tak kisahlah kalau apa pun lah macam ni. Solid dotted, solid jumpa dotted, solid line jumpa dotted line, tarik, solid line jumpa dotted line, tarik. Ha, ni kita panggil nodal line. Nodal line ni adalah titik yang menghubungkan semua destructive interference. Ha, so tu pun line, eh. Ingat, constructive, constructive punya interference, kita gabungkan diorang, depa ni jadi satu line yang panjang. Kita bagi nama baru, iaitu antinodal line. Kalau untuk destructive, yang stripe jumpa dengan, yang solid line jumpa dengan dotted line ni, dia akan cancel. Cancel, dia akan produce destructive interference. So, terjadilah, kita ambil diorang, kita buat straight line, jadi nodal line. Itu beza, eh? Antinodal dengan nodal. Antinodal untuk constructive, nodal untuk destructive. Itu beza diorang dua. Okay. Okay, boleh, eh? Tengok ada tak aktiviti yang kita boleh buat. Okay, saya okay, last one, last lesson sebelum kita habis abang ni. Nak gabungkan, ada seorang ahli fizik nama dia Young. Dia berjaya membuktikan hubungan lambda dengan yang lain. Apa dia? Okay, kita tengok. Ha, ni. Lambda sama dengan AX over D. Okay. Apa benda tu? Okay, lambda awak tahu kan lah. Lambda is the wavelength. Okay, tengok ni. Okay. Lambda is wavelength. Ataupun crest to crest, throw to throw kan. Dekat graf ni kan ada. Sekejap. Nak pakai colour apa ni dong? Colour hijau lah. Okay. So, ni. Ha, contoh lambda ni lah nampak ni. Crest dengan crest. Ha, ni pun, this is lambda. Dia kena next to the gang kan. Apa lagi sekejap saya cari. Ada tak throw dengan throw ni? Ha, dia boleh kat throw dengan throw. Ha, ni lambda. Itu lambda lah kan, wavelength. Kita boleh dapat dari pembaris lah. From here we can take a ruler. Kita ukur jarak from crest to crest tu. Kat mana-mana lah. Semua ni boleh. Tak kisahlah nak ambil yang colour biru. Kan, biru pun boleh lah ni. Nampak? Ini pun sama juga. Nampak? Nampak tak dia orang ni coherent? Sebab dia orang ada same wavelength, same frequency. So dia orang coherent. Ni pun lambda juga. Okay, settle. Sekejap saya labelkan satu je lalu. It's crowded sangat tu. Okay, lambda dah tahu. Lambda is the wavelength ataupun jarak, eh, from crest to crest, throw to throw. Okay, dia cakap tadi lambda sama dengan AX over D. Okay, lambda dah settle. A ni apa? A ni jarak between the two source. Ni lah. Jarak daripada speaker 1 to speaker 2 contohnya. Laser 1 to laser 2 contohnya. Ni adalah A. Distance between speaker. Ya, nampak. A, distance between two source, coherent source. Kalau pakai sound is the speaker lah. Kalau pakai light is between the laser. Kalau pakai water wave is distance between the the two pencelup tu. To A.
Okay, settle lah. Kenal lah siapa A. Okay. Settle. Okay. X ni siapa pula? Okay. X ni adalah jarak from nodal to nodal ataupun antinodal ke antinodal. Ha ni lah. Ni. Nampak dia kira ni apa ni? I think this, this is antinodal ke antinodal ataupun constructive to constructive. Ni, ni pun ini adalah nodal line. Pun kita bagi X. So X ni tak kisah jarak antara nodal ke nodal ataupun antinodal ke antinodal yang seterusnya. Macam ni, ni pun sama. Ni, nampak ni. Ni pun X juga. Bagi X. Itu X. D ni adalah jarak daripada siapa? Jarak from the source ni sampai ke screen. Screen tu lah sampai kita nak ukur. So soalan ni untuk pattern 1 ni dia ukur D sampai sini. So jarak sampai X. So dia set X kat sini. Okay, nampak dia ambil pembandingan dia. This is dia punya X. So jarak antara dia punya speaker ni sampai ke dia punya jarak X yang dia ukur lah. So kalau saya set saya punya X kat sini, so saya punya D, D besar is from here lah. From here sampai lah speaker ni. Yeah, this is my distance from the source to the screen. Kita panggil screen. Sebab kita yang set lah. Contohnya this one. Soalan pattern 3 ni X dekat sini. So tarik bawah. So D dia adalah from X to the source. Katakanlah saya nak ambil yang ni. This is my X. Ialah from destructive to the next destructive. This is my nodal line. Okay. So saya punya D is from here to the screen, to the source. Tu bergantung. Again kita yang set. Soalan yang bagi. So formula depa ialah lambda sama dengan X over D. So kalau awak nak cari lambda, awak boleh kira dia punya A, kira dia punya AX, bagi dengan D. Kita boleh buat matematik kat sini. Very interesting. Kalau tak, okay, assignment untuk awak. Awak boleh pakai apps ni saya buat ni. Awak boleh ukur. Sekejap saya clear. Kita play kan, nampak gerak macam ni kan. So ini X. Cuba kita buat yang kita buat. Pakai pen merah aku. So ini X Ini from blur to blur, which is destructive to destructive. Ini adalah nodal line. Tak so pembarisan kita ada. Nak nampak cantik dengan buruk ni. Okay, this is my X. Saya punya A ni lah. A. A adalah distance antara dua speaker ni kan. Ni saya punya A. Apa lagi? Okay, saya nak kira lambda dia. D ni. My D is from here. Sampailah screen. Sampai sini. A. Kan best boleh berkira je sebenarnya. Okay. Ambil pembaris. Sekarang ada pembaris kat atas ni. Let's calculate. Okay. Nanometer Macam nak pusing ni. Tak ada pusing ke apa? Oh boleh lah. Okay, kita kira A ambil A. Okay, best ni lah. Please. Cuba buat sendiri. Awak boleh main-main lah. Saya set saya punya A. Awak boleh main-main kat sini. My A adalah 1152.4 nanometer. Okay. Settle. Next, saya nak kira X pula lah.
1992. 1999. Oh, macam lagi. 999.2 nanometer. Okay, last one. My distance. Okay. It's around 5,000 lah, 5026. Dia punya D adalah 5026.4. Okay, so kira lah lambda sama dengan apa ni? 1152.4 nanometer tu saya tinggalkan dulu eh. AX, berapa X ni? 1999 over X adalah 5026.4. Ah, cuba ambil kalkulator awak kira. Ah, masih nak kalkulator. Sekejap. Dapat 458 nanometer, which is betul lah. Sebab color biru, color hijau dia punya wavelength is around 450 nanometer. So betul ni, very good mathematics, very good. Dapat lambda. Tak percaya. Okay, kita cari wavelength of green light. Okay, 458. Okay, kita google sikit. Ah, 560 mana ada? Sekejap. Besar sangat tu. Sembilan kosong. Salah-salah sikit lah. Okay. Mungkin we got it slightly off sebab saya punya sensitivity lah kot eh. Tapi tak adalah. Kita lari dalam berapa banyak ni? Kita punya data lari mungkin dalam 40 lebih nanometer lah, which is very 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 small. Okay lah. Okay, tak payah, not bad lah. Okay lah tu. Yeah, not bad. Sebab tengok, saya lari kat sini tengok, tak perfect. Kat sini pun herot-berot. Sebagai pembaris tadi kan. So, kalau awak buat begitu cermat-cermat, sebab kecil ni nanometer, 10 kuasa negatif 9. So sangat sensitif. Saya kira tadi, saya pakai pita ukur ni ala kadar je, tak serius. So kalau awak buat betul-betul, you will get cantik dalam 500 yang tu lah. Alright, okay boleh eh. So, macam tu lah yang Mamat nama Yang ni dapat formula yang boleh relate kan lambda A X D. Again, lambda siapa? Lambda is the wavelength lah. Ni pun lambda ni, lambda. Sekejap. Okay. Kita boleh kira lambda lah. Apa ni? Ambil balik pita ukur ni, kita ukur daripada bright ke bright. Betul lah. Patut dapat 8, jawapan adalah 524. Sebab kali hijau is 524 kan, 5. Yes. Betul lah. So awak, bukan awak lah, saya lah careless kat sini. Saya kira tadi ala kadar je, salah. So kalau buat cemat-cemat, ambil pembaris ni, pita ukur ni, ukur tu dapat. So best kan, no. From this simple website, awak boleh buat macam-macam. You can observe the pattern of diffraction, interference and calculate the Young slit. Panggil Young nama mamat ni.
Okay, selesai. Itu je lah aku habis dah settle lah bab ni. Okay, jom kita buat example one. Okay. Mana eh? Distance between adjacent bright fringes is 4.5 mm. Okay. Distance between adjacent bright fringes. So, ni X ni. Nampak tak ni? Ni X. Apa lagi dia bagi? Dia bagi A. Dia bagi A. Dia bagi D. Ya Allah, ni senang lah Cik Lambda. So, Lambda sama dengan AX over D. So, masukkan terus. Ingat kena pakai semua unit meter. Kena tukar ni. A adalah 0.4 mm. 0.4 mm adalah 10 kuasa negatif 3 kan. X berapa? 4.5 mm. Sama juga 4.5. 10 negatif 3. D 3 meter. Itulah. Gedebang, gedebung, gedebang. Calculator, you will get the answer. 6 dan 10 kuasa negatif 7. Tengok sama tak dalam kira saya dengan dia. Sama. Sebiji lah tu. Percayalah. So you will get the answer yang ini. Okay, boleh? Mana? Ini penting. Bulbous bow ni. Ini nanti. Ini saya go through. So I think kita berisah kat ni lah dulu sebab application ni saya kena cerita dengan mulut sebab dia best. Macam mana headphone, tahu kan headphone Beats yang mahal tu yang RM800 tu, macam mana dia ada noise cancellation. Noise cancellation macam mana awak boleh tak dengar pun orang luar tengah bertumbuk-tumbuk bergaduh, awak tak perasan sebab tengah headphone mahal. Apa teknologi dia pakai interference. Kenapa kapal ada gemuk macam ni, apa benda ni? Ini juga untuk prevent ombak yang kuat, untuk interference. Bulbous bow nama dia. Penting eh. Sebab dia nak cancel. Dia nak buat destructive interference. Sama juga dengan spek. Kenapa spek awak anti silau? Dia akan produce interference. Iaitu destructive. Di mana bila masuk ada, dia buat double coating. Bila coating ni, ada yang masuk dah keluar, ada yang masuk tak keluar-keluar. So dia ada kacau dari segi fasa dia. Dia punya phase difference tak sama. So dia akan panjang umur. Ha, ni awak punya headphone. Itulah sebelum kita masuk electromagnetic wave, nanti kita masuk ni dulu. Okay, so tu je untuk hari ni. Sejam. So please watch this video. And apa password of the day? Buka kedatangan nanti. Password of the day is superposition, bukan shoreline position. Sekarang dah on ni, boleh tengok kalau nak. Okay, I hope you ni dalam waktu tu, kalau awak dah bisa awak tengok, kalau awak ada blur, just PM lah dekat group, tanya saya. Form 5 rajin. Diorang tengah-tengah subjek lain pun rajin tanya saya. Padahal tak boleh lah katanya kan. Tak tahu lah diorang. They like to ask question. Kadang-kadang kat modul, kadang-kadang random diorang buat benda orang terfikir. Lepas tu diorang tanya. So I pun macam itulah, be curious. Sebab physics ni is all around you. Kan awak belajar physics kan, lah. Depan kita pun ada. Pakai tangan pun boleh nampak kesannya. So if you have any random stuff yang awak tak boleh nak explain, let me know lah. I will find the answer. Okay, alright.